Jumlah perdagangan bagi tempoh Januari-September 2024, perdagangan Malaysia mencatat lonjakan yang membanggakan kepada 10.2% September 2024 kepada 2.14 trilion ringgit. Kita meraih lebihan dagangan bagi 53 bulan berturut-turut sejak Mei 2020. Pemberdayaan PMKS akan terus diperhebat bagi menyokong usahawan tempatan menembusi pasaran ekspor. Khazanah melancarkan program syarikat mid-tier dengan dana RM1 bilion menyokong pembinaan keupayaan syarikat tempatan. Mendorong para pengeksport tempatan memperluas operasi. Jadi RM750 juta disediakan di bawah skim insentif kemampanan pengeksport oleh Exim Bank. RM40 juta disediakan di bawah Matrid bagi A-Gran pembayaran balik membantu pengeksport Malaysia mempromosi produk dan perkhidmatan buatan Malaysia yang boleh meneroka ke Afrika, Amerika Latin dan Timur Tengah. Dalam memacu sektor logistik, kerajaan bercadang supaya syarikat logistik menjalankan aktiviti kompleks logistik pintar diberi allowance cukai pelaburan sebanyak 60% bagi tempoh 5 tahun. Ini bagi meningkatkan kapasiti industri logistik dengan mengadaptasi teknologi AR 4.0.